Alhamdulillah kita bertiga dah buat visa bilillah. The brothers have us. Thank you so much, brother. Okay, thank you. Thank you. Dia punya shop dia ambil. Ada shop dia pun Aliwani. So siapa-siapa yang nak visa bilillah, sedekah kepada 50 orang, ada harga-harga dia. Boleh datang dekat Mekah. Depan sana untuk dia akan terus jalan ke boleh nampak benda di sini. Alhamdulillah. Terus kalau nak buat, alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah. Macam mana nak datang eh? Saya tengok YouTube. So nak buat, alhamdulillah. Allah mudahkan, alhamdulillah. Nanti video kasih kakak. Apa dia cakap?